Mak, Mak Zulkarni bin Ramli, umur 38 tahun, yang dikatakan tak boleh jalan sebab masalah saraf. Syarat kelayakan syaruman kita letakkan oleh PKSO dapat menerima faedah-faedah seperti skim hilang lah, ini keilatan di bawah atas 4, iaitu antara faedah yang diterima adalah pensyen hilang setiap bulan RM1,500, lepas tu elang layanan sentiasa berjumlah RM500 sebulan. Jadi maknanya RM2,000 tu selain daripada bantuan mantan puan ni, Pampers dan sebagainya. Dan juga dibekalkan dengan bekalan ortopedik supaya pembedahan, iaitu kerusi roda dan peralatan macam ni lah, katil dan sebagainya, untuk kemudahan pembelian jasmani seperti katil tilam, bekalan lampin, pakai buang yang ditanggung oleh PKSO. Faedah perubahan keselamatan sosial PKSO ni kepada makcik, dikira orang berinsurans lah, yang pernah masuk jadi ahli insurans yang tidak kehilangan. Kita ambil keputusan memberi satu keputusan untuk beri pencet hilang makcik Azizah. Ya, makcik Azizah binti Sa'din, derita sakit tulang belakang yang dialami sejak 2016 lama dah lah, membolehkan terima bantuan ni. Jadi keputusan jemaah doktor yang membuat penilaian kesihatan atas apa ni, kak ni siapa yang panggil kak dan makcik, telah mendapati beliau yang ketika itu, masa itu umur 50 tahun, saya mengidap kehilatan, telah mencarum sejak 1993 lama lah, dan caruman memenuhi syarat kelayakan. Jadi apa ni, kak Azizah ni 60 tahun telah menerima bantuan faedah pencet hilang secara berkala. Beliau juga dibekalkan dengan kerusi roda, boleh bagi lah.